不能做这些其他宗教祷告的岗吗？嗯，其他岗啊，宗教岗。不可以做这些其他宗教祷告的手势，然后你直接讲，你上不来，你讲不可如果你们要做，好像我们穆斯林祷告的这些手势，你们可以这样子做。Hello， 你们好，欢迎来到我们马西班达拉亚里面。所以我是张伟伟，所以今天我们会，这里会有几个规则会跟你们说，他就会跟你们说那个里面的规则。好，你好，我名叫汉尼。好，里面这里你们有几个规则。你们可以拍照，但是拍照的时候你们不可以做这些其他宗教祷告的手势啊，这样全部这些其他宗教的祷告手势是不可以的。 OK， 你们从这里可以看到有一个橙色大门口，橙色大门口那里里面是我们穆斯林做礼拜的地方，你们游客不能进去。你好，我要问那个叫什么，那两个对吧？对对，这就那右边就是 Olo 就是我们的神，那旁边穆罕默德就是我们的圣子。好，谢谢。你们如果还有什么问题要问，可以来找我们，你们可以问一下。Okay, dulu 2016 saya pernah bertugas sini sebagai part time job. Saya ambil part time job di sini bagian pelancongan. Selepas tu masa 2018 tu, lepas saya habis SPM, saya dipanggil untuk bekerja di sini. Dia ditawarkan lah. Baru sejak dalam bulan 12 saya baru mula bekerja di sini. Iya, dari tadika saya sekolah Cina sampai sekolah menengah. Memang Chinese. Mak ayah semua Chinese. Bapa saya Chinese, mama saya adalah Melayu. Biasanya orang datang sini, orang kami greet dulu dari depan gate tu, kami greet, bawa orang tua di dalam masjid dulu. Lepas tu slowly lah. Sometimes ada yang tanya pasal Islam. Orang akan mula-mula tanya macam yang Allah Muhammad tu. Itu yang orang akan tanya duluan. Apa itu? Apa yang sebelah kanan, sebelah kiri semua orang tanya. Lepas tu pelan-pelan orang akan tanya, okay, Islam ni macam mana? Tapi jarang lah. Ada banyak, cuma lebih banyak yang cuma datang untuk bergambar lah. Kalau cuma yang datang untuk bergambar, kami just bawa tua di dalam masjid, pusing-pusing bagi tahu ini tempat solat, ini tempat uduk. Kalau orang tanya pasal Islam, baru kami jawab. Sebab ada yang bila kami duluan tanya, approach untuk tanya, kamu mau tahu kah pasal Islam? Bawa tua dalam masjid. Ada yang tidak mau. Jadi kita tidak boleh paksa kan? Biasanya akan terangkan peraturan dalam masjid supaya macam di untuk menjaga adab. Lepas tu kalau macam diorang ada apa-apa soalan pasal agama Islam, kami akan explain kasi diorang. Okay, kalau macam sebagai pelancong, kalau macam pemakaian diorang tidak tepat, biasanya wanita akan dipakai tudung sama jubah. Kalau lelaki punya, ada juga jubah ataupun kain samping. Ya, gitu saja. Kalau macam apabila di sini tu, diorang tidak dibenarkan buat bising, menari, sama diorang tidak dibenarkan untuk masuk ke kawasan solat. Thank you.